It's a decent chance to counter. Ah, Ronaldo. Back into the middle. And he's in on goal. Look at this. Oh! Alhamdulillah. 4-1-2-3. Blitzkeller. Mbappe. Big time. Showtime. Eh, ke laut dah semua dribbling. Oh ya Allah, boleh sangkut. Mateus. He's got speed. Teruk aduh. Oh, okay. Alright, let's go. Okay, team RM RM3000 versus dengan team RM100. Team RM3000 eh. Ah, ini confirm beribu punya dia habis ni. Goalkeeper Peter check, Blitzkeller lengkap. Eh, Blitzkeller ada sound je. Okay, saya Ruben Dias free spin. Messi 900 coin. Neymar beli Neymar pack. Kulit tak tahulah bila. Macam mana dia boleh dekat team saya pun saya tak tahu. Itu rumah siap, itulah tu. Time-time gameplay barai pula dia bagi lawan TT macam ni eh. Mid oppo barai, try through ball. Okay, bismillah. Harap lah gameplay okay. Pakai baju Anas ni. Kulit do the best. Aduh. There is a sense of theater and the decibel levels are rising. Dia main game ni ada timing ke kat sebelah dia? And the mood is boisterous. It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to perform. And already we're underway here. Oi. Tak relax. Okay lah bang, sorry lah bang. Sekali dia teru umat, bocoh lah. Anjay keeper dia. Sekali dia terus je dekat rumah. Terus lari ke ni, ke hujung dunia. Mateus really needed to concentrate on protecting the ball. Then again, he was being very closely marshaled. Kante boleh settle. That was good alertness. And it's Maradona. Siut terus lari ke bawah. Here's Hullet. Free kick. Oh yeah, free kick lah. Nasser are seeing plenty of the ball, but for now they trail. And the pass is intercepted. He's gone forward. Kante gets over and intercepts. Kante yang pegang kat tengah tu. Kante, let's go Kante. Are really in a position where patience and prudence will serve them best. Time's on their side. Mateus shifted it to the flank. And here's Hullet. Mana tiang sini eh? Dia pergi tiang bawah, kita pergi tiang atas geng. Alah, tak apalah, bagi dia menari dululah. Walaupun rambut dia hilang, saya pakai. Neymar rambut macam budak sekolah dia, geng. Macam budak sekolah darjah 6 ni, geng. And that has added a whole new complexion to the game. Well, this is to be expected, Peter, when you've got two strong teams of fairly equal standing. The outcome should all come down to finishing. Aduh. Rummenigge. Nice. Beckenbauer. Okay. Sini. Messi. Baik balik. Messi. Messi. Okay. Hullet. Now it's Hullet. Boom. Macam mana nak buat dia selap dekat corner tu? Tarik guna analog. Time dia go tu boleh tarik guna analog eh. Terus kena ball. Korang boleh kawal korang punya player tau. Kalau apa tu, kalau dah goal. Conte. Important interception. Ribery. And here's Messi. That looks a decent ball. Great hit. Ah, macam ni.
Tarik tarik tak tak saya nak lari kat sini. Aduh tak bagi pula. Sekarang Konami ni eh dia tak bagi korang celebration lama-lama eh. Let's go squad. Squad 3000 ringgit dengan squad 300. Boleh menang ke tak? Mantap. Conte. DMF kita kante je geng. To stoppage time whistle due any moment. Forward it goes. Lepied. Now it's Eto. Sabar dia tak jumpa Ronaldo saya lagi ni. Apa tips nak naik division 1? Main kena sabar geng. Main kena sabar. Tapi selalu nak kawal pun Oppo sikit. Eh Oppo boleh skip celebration ke? Komentar apa bang? Komentar English. Dah 1-9 tak? Belum lagi. Tadi pun start dah seri 3 kali ni. Tak payah try je. Dapat lah, tak dapat tak apalah. Ronaldo masuk awal. Ah, cuma bisa through. Squad mahal cuma bisa through. Cuma bisa through. Kante ni bos. Kante ni bos, ada kat mana? Footballing with usually identifies with running room. Ah, tak lepas lah. Kante ni bos. POTW je. Alamak. True. Too much traffic. Well played, well sorted out. Lembutnya Messi. Milan are tak lepas. Well, I think it's pretty clear they've changed their shape. Certainly when Kante. Because they've got to be ready to hit them hard on the counter attack, and that seems Kante, to be. Kante. Gua percaya lu Kante. Pan. Lepas lah. Punched away. It's loose now, and they want to get it back. Okay. Let's go. Mana kosong? Mana kosong? Okay. Tak ada free kick. Referee berat sebelah geng. Dia tak bagi free kick eh. Kante je tutup. Aduh, tak lepas. It's Ribery. Oh. And it's Vieira. Bullet. Bullet is being harried and hassled. Yeah, and if they're going to try and stop him in this fashion, Peter, apa benda skill lah kau buat? Kante. Sembai. Surely have to be commended for their drive and desire. Most teams would be taking the easy defensive route. Mantap Kante. Spread out to the left. Mateus. Now Ruben Dias. Oh, it's a promising build up. There's plenty of lepas. Really nice passing. Picked out brilliant. Boom. Apa tips kalau Oppo asyik match up? Kena passing slow sikit lah. Kena passing slow sikit. Sebab matchup ni dia terus tutup. Mana korang nak passing tau. Senang cerita kan. Kalau sekarang ni kalau main ni football ni, korang kena hold bola dulu bawa passing. Kalau terus passing agak susah sikit lah. Referee tu kena bayar. Ya, dah berapa kali dah saya patut dapat free kick, dia tak bagi. Apa benda dia setting saya tak tahu. Okay, kita tengok setting dia sama-sama. Dia tukar apa? Asa kat jalan berjalan tu. Okay, tak ada apa-apa pertukaran pun. Dia masuk itu. RB dia Puyol. Patutlah. Dia tak ada RB lain ke? Tu ada tu. Oh, dia 2 LB. Tak payah saya setting. Outside curl masuk. Ronaldo. Kante. Oh, Vichy. Santai. Ronaldo. So, Ronaldo. Now it's Cristiano Ronaldo. So? Okay, biar. Menang atau konten? Eh, macam tahu je. Menang atau konten ni? Tak apa, kita buat macam ni, geng. Di sini, outside curl. Sub. Kante. Okay, sabar. Kawal emosi. Ah!
Aduh, lambat sangatlah Ronaldo nak masuk. Bola tak keluar. Mantap, 2-1. Tim RM300 menang, geng. RM300 menang. Nanti ni pemain utama aku, ya. Semua tempat dah ada masalahnya.